Selamat pagi murid-murid, kamu semua sehat? Hari ini Cikgu nak ajar kamu tentang satu topik. Tapi sebelum itu Cikgu nak kamu tengok satu gambar ini dulu dan bagi tahu Cikgu apa maksud gambar itu. Oke, so kamu sudah nampak kan gambar yang Cikgu bagi kamu tengok tadi? Siapa boleh bagi tahu Cikgu apa yang Cikgu nak ajar kamu hari ini? Agak-agak apa maksud gambar yang Cikgu bagi kamu tengok tadi? Ya, betul. Sebenarnya hari ini Cikgu nak ajar kamu tentang sifat keperimanusiaan. Sifat berperikemanusiaan merujuk kepada timbang rasa, mengasihani, tolong-menolong, dan rasional terhadap manusia lain, haiwan, dan alam sekitar. Macam dalam gambar tadi, Cikgu ada selipkan gambar kucing yang diselamatkan oleh orang. Oke, ini adalah perbuatan yang melambangkan insan yang bermoral. Jadi, perbuatan ini boleh dijadikan teladan. Oke, jadi sebenarnya hari ini Cikgu nak ajar kamu tentang tentang satu tajuk, yaitu berperikemanusiaan membentuk masyarakat yang sejahtera. Oke, jadi kamu semua sudah paham kan apa maksud sifat berperikemanusiaan. Jadi sebenarnya sifat ini boleh berlaku di mana-mana sahaja dan pada bila-bila sahaja. Oke, pada kelas hari ini Cikgu akan menunjukkan kamu ataupun mengajarkan kamu beberapa sifat yang menunjukkan kita ini mempunyai sifat berperikemanusiaan dalam diri kita. Sebenarnya sama ada perkara itu kecil ataupun besar, jika perkara itu boleh menyenangkan orang lain, perkara itu sudah menunjukkan kita ini seseorang yang bermoral dan mempunyai sifat itu dalam diri kita sendiri. Oke, jadi Cikgu akan bagi beberapa contoh. Sebagai contoh pertama, yaitu membantu mangsa bencana alam. Jika kita tahu seseorang yang kita kenal, ataupun kawan kita ditimpa bencana alam, kita boleh memberikan mereka bantuan sama ada dalam bentuk keuangan ataupun pakaian ataupun makanan. Itu semua pun sudah cukup berbaloi untuk membantu mereka. Karena perbuatan begitu boleh meringankan beban mereka dan secara langsung menunjukkan bahwa diri kita ini mempunyai sifat berperikemanusiaan dalam diri kita. Oke, contoh yang kedua. Dalam gambar tadi Cikgu ada tunjukkan yang kucing yang dipungut itu diselamatkan oleh orang itu kan. Oke. Sifat begini pun dilambang boleh melambangkan yang kita ini mempunyai sifat berperikemanusiaan dalam diri kita. Apabila kita sudah pungut kucing tersebut, kita boleh melindungi dia dan menjaga dia seperti haiwan peliharaan kita sendiri. Oke, contoh terakhir yang Cikgu nak bagi adalah melayan pekerja dengan baik. Perkara ini perkara yang sangat mudah, sangat simple orang nampak, tapi sudah menunjukkan yang kita ini ada sifat berperikemanusiaan, sebab kita tidak bersifat kurang ajar dengan pekerja tersebut dan kita tidak menghina mereka. Jadi hari ini Cikgu nak kamu pergi ke muka surat 90 dan salin nota tersebut sebagai rujukan kamu. Oke, seterusnya kita beralih kepada kepentingan mempunyai sifat berperikemanusiaan. Antara kepentingannya adalah untuk mewujudkan masyarakat yang harmoni, dapat mewujudkan masyarakat yang prihatin dan penyayang, dan yang terakhir yaitu persekepakatan dalam masyarakat dapat dikukuhkan. Oke, apabila setiap individu mempunyai sifat berperikemanusiaan dalam diri masing-masing, masyarakat yang harmoni dapat diwujudkan. Hal ini karena orang yang menerima bantuan akan berasa disayangi dan diambil peduli oleh orang di sekeliling. Mereka tidak merasa tersisih ataupun terhina karena meminta bantuan daripada orang lain. Mereka juga tidak akan rasa segan karena pemberi itu mempunyai hati yang ikhlas untuk memberikan bantuan. Seterusnya, sifat berperikemanusiaan ini juga dapat mengelakkan iri hati dan sangka buruk terhadap orang lain. Karena setiap manusia yang mempunyai sifat berperikemanusiaan ini akan lebih positif dalam kehidupan mereka. Seterusnya, sifat berperikemanusiaan ini juga dapat membentuk masyarakat yang penyayang dan prihatin. Hal ini karena
setiap community itu mereka akan saling berinteraksi untuk mengambil berat antara satu sama lain. Oleh itu, masyarakat yang prihatin dapat diwujudkan melalui interaksi ini. Oke, sebagai contoh, Elis dan Dennis ini merupakan kawan baik. Satu hari, guru mereka meminta mereka untuk menyediakan sejumlah uang untuk membeli buku rujukan. Dennis yang merupakan kawan Elis tahu bahwa Elis datang daripada keluarga yang susah dan tidak mampu untuk menyediakan sejumlah uang itu. Jadi tindakan Dennis adalah dia melaporkan dan memberitahu kepada guru mereka bahwa Elis tidak mempunyai duit tersebut, dan Dennis berharap agar guru mereka dapat mempertimbangkan masalah ini. Oke, dalam contoh situasi ini kita boleh lihat yang Dennis itu mempunyai sikap berperikemanusiaan karena dia prihatin terhadap keadaan Elis. Selain itu, dalam sifat berperikemanusiaan ini juga alam sekitar juga perlu diberi penekanan. Flora dan fauna perlu disayangi dan dijaga karena kita semua tahu bahwa alam sekitar juga merupakan ciptaan Tuhan. Kepentingan yang terakhir yaitu kesepakatan dalam masyarakat dapat diwujudkan. Apabila setiap individu mempunyai sikap seperti ini, mereka akan sentiasa bersatu padu dalam semua aspek kehidupan. Sebagai contoh, mereka akan saling bekerja sama dan selalu tolong-menolong dalam melakukan setiap perkara yang melibatkan masyarakat. Perkara seperti ini seterusnya akan secara langsung mewujudkan kata sepakat dalam masyarakat. Kita lihat juga kesan pengabaian sikap berperikemanusiaan. Orang yang tidak mempunyai sikap seperti ini akan lebih cenderung untuk menzalimi haiwan ataupun tumbuhan. Hal ini karena mereka tidak mempunyai nilai kasih sayang dalam diri mereka. Oleh itu, mereka akan lebih kerap melakukan perbuatan yang tidak menunjukkan keprihatinan terhadap orang lain ataupun hewan lain. Kesan yang seterusnya adalah pegangan agama ataupun nilai moral dalam kehidupan akan menjadi goyah. Jika seseorang individu itu kerap melakukan perbuatan yang tidak berperikemanusiaan, lama-kelamaan nilai moral dalam diri mereka akan hilang dan mereka juga tidak akan patuhi ajaran agama mereka. Kesan yang terakhir yaitu menjejaskan ekosistem. Jika kamu lihat gambar yang cikgu tunjukkan kamu pada awal pengajaran, kamu boleh lihat pokok yang ditebang oleh manusia. Sebenarnya ada banyak lagi kesan pengabaian yang kamu perlu tahu agar kamu boleh elak perkara-perkara seperti ini. Jadi cikgu mau kamu salin nota ini dan cikgu akan berikan kamu masa 5 menit untuk menyiapkan bahagian ini sebelum kita pergi kepada bahagian yang seterusnya. Oke, sekarang cikgu nak kamu semua buat satu aktiviti berkaitan dengan apa yang kita baru belajar sebentar tadi. Aktiviti ini kamu perlu buat dalam bentuk peta minda. Jadi sekarang cikgu mau kamu semua bahagi kepada 6 kumpulan dan setiap kumpulan perlu ada 5 orang ahli. Sekarang cikgu akan edarkan gambar untuk setiap kumpulan dan gambar itu akan berbeza dengan setiap kumpulan yang lain. Cikgu mau kamu menerangkan apa yang kamu paham tentang gambar tersebut dan tindakan apa yang kamu akan ambil untuk menghadapi situasi-situasi yang kamu diberi. Cikgu juga mau kamu menerangkan pendapat kamu tentang penting atau tidak sifat perikemanusiaan ini diamalkan. So, sekarang cikgu mau setiap wakil kumpulan datang ke depan untuk mengambil bahan asas yang diperlukan untuk kamu membuat tugasan ini. Sekarang cikgu beri kamu masa 15 menit untuk menyiapkan tugasan yang cikgu berikan. Dan selepas ini cikgu akan bagi kamu masa 15 menit juga untuk mengongsikan maklumat yang kamu dapat hasil daripada perbincangan kamu dengan kumpulan kamu. Cikgu akan buka sesi soal jawab, jadi kumpulan lain perlu mengajukan soalan kepada kumpulan pembentang. Oke, selesai sudah dengan aktiviti. Cikgu harap selepas melakukan aktiviti ini kamu lebih paham apa yang coba cikgu sampaikan tentang pembelajaran kita hari ini. Cikgu harap juga kamu dapat terapkan apa yang kita belajar ini dalam kehidupan seharian kamu. Oke, cikgu rasa sampai di sini sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. So, cikgu dapat simpulkan bahwa sifat berperikemanusiaan perlu diamalkan untuk menjamin kehidupan masyarakat yang sejahtera seperti hidup beraman damai, tolong menolong dan saling menghormati antara satu sama lain.
Cikgu harap apa yang Cikgu sampaikan pada hari ini kamu dapat paham dan terapkan dalam kehidupan kamu yang sebenar. Cikgu tidak mau kamu belajar ini semua hanya untuk lulus dalam peperiksaan. Cikgu mau kamu betul-betul paham dan terapkan nilai yang Cikgu sampaikan pada hari ini. So, sampai di sini saja. Cikgu jumpa lagi kamu pada sesi pembelajaran lepas ini. Terima kasih.